Selamatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wabihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Tasik Logok. Maju. Bagus. Lulus. Yang berbahagia Datuk Seri Zainal Abidin Osman, Pengerusi Majlis Tindakan Persekutuan Negeri Pulau Pinang. Saudara Teng Chang Yau, Pengerusi Barisan Nasional Negeri Pulau Pinang. Dan tuan rumah kita, yang berbahagia Dato' Haji Shahbudin Yahya. Calon-calon Barisan Nasional. Pertama tentu sekali calon P042, Datuk Shahbudin Yahya. Calon N4 Dun Pematang Berangan, Cik Nur Hafizah Osman. Masih cik lagi. N05 Dun Sungai Dua, Datuk Muhammad Yusof Matno. Orang lama. N06 Dun Teluk Air Tawar, Datuk Zamri Cik Ros. Pimpinan Barisan Nasional, seterusnya para pegawai tertinggi Persekutuan Negeri, dan yang saya utamakan hari ini, semua penyokong-penyokong tegar Barisan Nasional Tasik Logok. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berasa amat bertuah. Hari ini, saya dapat sampai ke bumi Tasik Logok ini. Terima kasih sambutan yang meriah. Terima kasih ada yang salam tak mau lepas tangan saya. Ada yang salam lepas tu kata, I love you. Tapi kat ujung tu kata, I love you PM. Ah, okay. Dia selamat sikit tu. Kalau dia kata, I love you tu, ah, itu lain cerita. Dan saya rasa amat bertuah kerana perhimpunan ini terdiri daripada semua orang tempatan. Betul tuan-tuan? Ada Datuk Shahbudin, ada buat bas daripada luar tidak? Tak ada? Inilah. Saya minta press ambil gambar ni. Jangan ambil gambar saya saja, ambil gambar orang Tasik Logok ni. Sebab pembangkang menjual cerita kononnya ceramah perhimpunan BM tak ada sambutan. Tipu sekali lagi. Ambil gambar. Merekalah yang bawa penyokong daripada luar masuk ke kawasan macam di Putrajaya. Saya belik gambar tu, saya tengok. Saya kenal pejabat awam. Saya tengok itu bukan muka. Tak ada muka Tan Sri Zaki, tak ada. Tak ada muka yang pegawai-pegawai saya tengok, tak ada. Banyak orang luar datang. Tapi mereka kata, oh, perhimpunan yang besar. Putrajaya, kami akan tawan. Pilah. Saya nak beritahu bahawa malam 9 bulan, Putrajaya milik Barisan Nasional. Jangan nak salah kerajaan. Jangan nak salah. Semua nak salah Perdana Menteri. Kedai roti tutup pun salah Perdana Menteri. Ini yang pelik ni. Saya bawa balik dari Pulau Langkawi. Saya nak beritahu
Kedai roti Dr. Mahathir tu di mana? Yalah, di Langkawi. Di tempat yang diberi nama Telaga Harbour. Telaga Harbour tu siang hari lengang. Tak ada orang. Kalau siang hari orang tak beli roti kita, bah-belah malam, mereka nak makan restoran, bukan nak beli roti. Mana nak maju? Salah Perdana Menteri. Saya rasa kalau kucing tak beranak pun salah Perdana Menteri. Sebab semua salah Perdana Menteri. Inilah tuan-tuan. Politik macam ini, politik yang dangkal. Maknanya merendahkan akal budi rakyat. Kita jangan nak pilih berdasarkan pada orang yang menghasut kebencian. Betul? Betul. Kita kena pilih bukan kerana taburan fitnah. Betul? Kita kena pilih apa? Kita kena pilih mana satu pihak yang boleh mengubah kehidupan kita, kawasan kita, negara kita kepada yang lebih baik. Barulah ada kemajuan. Barulah ada transformasi. Ini duk hasut, hasut, kutuk, kutuk, kutuk. Sampai bila? Nak dapat apa faedahnya? Dulu cakap lain, hari ini cakap lain. Dulu musuh ketat. Apa yang Mat Sabu tak kata kat Dr. Mahathir dulu? Mat Sabu semua kenal kan? Kenal. Pelakon nombor satu Mat Sabu. Apa yang DAP tak kata kat Dr. Mahathir? Macam-macam. Sampai dia kata segala masalah di dunia, di Malaysia ni, puncanya Dr. Mahathir. Ui, dahsyat tu. Hari ini kawan pula. Nak angkat Dr. Mahathir pula jadi Perdana Menteri semula. Ini dah tak masuk akal, tuan-tuan. Kita ni nak tubuh kerajaan yang stabil, betul tak? Kerajaan yang stabil mestilah kerajaan yang saling percayai, mempercayai antara satu sama lain. Kalaulah dah berperang begitu lama, dah kutuk begitu lama, dah bermusuh-musahi begitu lama, takkanlah dalam sekelip mata boleh jadi kawan akrab nak tadbir negara Malaysia kita ini. Ini tak masuk akal, tuan-tuan. Kalau kita dah kutuk orang tu sekian lama, tiba-tiba kerana kepentingan bersama, kita lupa segala-galanya. Maknanya apa, tuan-tuan? Maknanya kesepakatan sementara saja. Betul tidak? It is only a temporary alliance. Kalau kita tengok dalam sejarah politik tanah air, dulu ada angkatan perpaduan ummah lah, apu, adalah angkatan atlah pakatan rakyat lah. Sekarang ni ada pakatan harapan lah. Tapi tak ada lama, tak ada harapan, ada pula mata lebam pula. Semua pakai mata lebam. Dr. Mahathir yang bawah kawalannya Anwar kena mata lebam pun pakai mata lebam. Mana ni dunia ni dah terbalik ni, tuan-tuan. Tak boleh macam tu. Kita ni bukan boleh main tipu rakyat. Kita ni nak tubuh kerajaan. Kita ni nak menjaga kepentingan masa depan rakyat dan negara. Tak boleh main sandiwara. Tak boleh main hipokrit. Tak boleh. Tiba-tiba keluar video menangis pula. Menangis. Macam boleh switch, tiba-tiba menangis. Awak ada 22 tahun lah. Nak 2 tahun lagi buat apa? Boleh buat apa ke 2 tahun?
Tak boleh. Sebab tu sekarang ni minta 3 tahun pula. Ini asyik lain cerita dia. Lain-lain. Bertukar semacam. Hari ni lain. Besok lain. Lusa lain. Inilah. Perangai orang. Tak tahu nak kata apalah. Bawah yang cakap tu. Bawah yang cakap. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita ni mestilah melihat ke hadapan. Betul? Yeah. Kita tak boleh menoleh ke belakang. Ya, yeah, history, sejarah. Okay. Setiap pemimpin ada peranannya, ada jasanya waktu dia jadi Perdana Menteri. Sekarang ini kita mesti melihat ke hadapan. Negara Malaysia hari ini, tuan-tuan, kalaulah diukur dari sudut pertimbangan ukuran antara bangsa, ramai yang menganggap kita ni negara yang model dan negara yang semakin hari semakin berjaya. Tengok sajalah seluruh negara. Kalau kita ni negara yang teruk sangat, kalau dengar ucapan pembangkang ni, memang seteruk-teruk sangatlah Malaysia ni, tuan-tuan. Tuan-tuan ingat di Lembah Kelang tu kita boleh buat projek MRT line 1 siap 51 kilometer 2 bilion bawah bajet. Tuan-tuan boleh ingat Singapura nak bersama nak kita buat high speed rail dari Kuala Lumpur ke Singapura dalam masa hanya 90 minit saja. Tuan-tuan ingat Raja Salman nak beri izin pada Aramco melabur $7 bilion Amerika dalam projek pengerang. Kalau kita negara gagal, King Salman tak pijak bumi Malaysia lah, tuan-tuan. Dia punya harta banyak. Tapi dalam lawatan tahun sudah dia datang ke Malaysia, dia kata, saya pastikan Malaysia negara pertama saya lawat, dia kata. Di rantau ini. Dia bagi macam-macam. Termasuk kota haji pun. Berapa orang naik haji kerana hubungan kita yang baik dengan Arab Saudi, tuan-tuan. Berapa banyak? Saya pasti Teluk Tasik Gelugok ni imam banyak dah naik haji. Tak ada? Oh, tak ada, boleh lagi. Boleh kita bagi peluang. Cuma saya tak boleh sebut saja berapa banyak. Kita dapat. Zaman Dr. Mahathir, King Salman atau raja-raja dulu tak melawat bumi Malaysia, tuan-tuan. 22 tahun tak ada raja Saudi tak melawat waktu dia jadi Perdana Menteri. Ini dasar luar bergaduh dengan orang. Gaduh dengan Singapura. Kalau gaduh dengan Singapura, tuan-tuan, high speed rail tak boleh buat lah. Rugi kita, kadar pertumbuhan, nak jadi negara maju, mestilah ada kereta api laju. Takkan nak ada kereta api yang slow jalannya. Tak boleh. Ini nak negara maju. Jadi bila kita nak ada negara maju, kita tak boleh ada dasar. Orang ni kita baik, orang ni kita bergaduh. Dengan China, dia kata nak batalkan kontrak ECRL. Tuan-tuan, China ni negara ekonomi yang mungkin akan jadi negara yang memiliki ekonomi terbesar di dunia dalam masa terdekat ini. Mungkin dalam 10 tahun. Kalau China kata dia tak nak beli kelapa sawit Malaysia, apa akan jadi? Sini tak ada sawit lah. Ya, tapi 600 ribu pekebun kecil merana nanti. Kalau kita nak ekspor barang kita, negeri China kata no way, tak ada. Kalau pelancong-pelancong di Pulau Pinang ni banyak pelancong dari negara China, betul tak? Kalau China kata jangan lawat Malaysia, berlaku
tuan-tuan, berlaku pada negara Korea tahun sudah. Pulau Jeju jadi pulau lengang bila China kata jangan melawat Korea. Apa akan berlaku? Tak payah kita besarkan airport di Pulau Pinang. Pelancong tak datang dari negara China. Dialah ada kuasa pembeli, tuan-tuan. Jadi, dasar apa ni? Dasar yang kita buat baik, dia cari dasar yang bertentangan. Orang putih kata, anything we propose, dia nak buat yang bertentangan. The opposite. Kita nak bagi brim, dia kata dedak. Dia hina pula. Tiba-tiba dalam manifesto dia, ada pula brim. Kami akan teruskan brim. Tapi anak dia mengutuk pula orang dapat brim. Jadi apa ni? Apa dasar pihak pembangkang ni yang sebenarnya? Tolong beritahu. Lain-lain. Lepas tu DAP perangai dia lain pula. DAP boleh umum siapa jadi menteri dalam kabinet. Siapa Perdana Menteri? Dia dah announce, dah umum dah. Nga Koming akan jadi menteri. Seorang lagi, Lee Chee Tong akan jadi menteri. Dua. DAP dah announce. Apa parti pakatan macam mana ni? Siapa nombor satu? Siapa kuasa mutlak? Tak tahu. Macam mana kita nak perjudikan masa depan kita? Makna naruh keyakinan kepada satu pakatan yang betul-betul rapuh, tuan-tuan. Yang tak ada persefahaman. Yang hanya bersama kerana nak menumbangkan kerajaan barisan nasional saja. Kita takkan biarkan mereka berkuasa di bumi ini, tuan-tuan. Sebab apa? Kita sayang pada masa depan Malaysia. Kita sayang pada masa depan rakyat. Sebab selagi ada BN, kita akan terus membela untung nasib rakyat. Pulau Pinang ni contoh janji, jangan tinggal janji. Mungkiri janji banyak. Rumah mampu milik berapa? Di Pulau Pinang? Tak ada. Di sini, orang India sebut elek. Macam ni. Dia elek kena macam ni sikit. Pasal? Orang Hokkien sebut? Boleau. Boleau. Tak ada. Banjir berapa? Berapa kali banjir? Saya tengok di sini. Berapa kali banjir? 149. 150 lah kata. Round number. Senang nak ingat. 150 kali banjir di Pulau Pinang ini. Rumah tepi-tepi lereng bukit, tuan-tuan. Berapa banyak? Jauh lebih banyak. Kesian Tan Sri Koh Sukun. Dulu dia kena kutuk. Sampai takut dia nak balik Pulau Pinang pun takut. Tapi rekod dia menjaga alam sekitar jauh lebih baik daripada DAP, tuan-tuan. Ya. Ini tak termasuk soal banglo. Tak termasuk soal terowong bawah tanah. Tak banyak bab lain. Jadi inilah yang saya kata, jangan termakan dengan pembangkang. Mereka ini akan memperjuangkan, akan cuba untuk menyajikan pada kita janji-janji palsu. Orang putih kata false hope. Tapi BN, bila kita janji, manifesto kita dulu, 99.4% telah pun dapat disempurnakan oleh kita. Ini, Tan Sri Zaki dah buat perkiraan, 99.4%. Jadi, untuk Tasik Glugor ni, tuan-tuan, jangan bimbang. Pilih BN saja, banyak lagi saya akan lulus. Banyak lagi.
Tapi bagi menang dulu. InsyaAllah. Ya, tuan-tuan nak harapkan masjid. Belum pilihan raya pun saya dah lulus masjid. Datuk Syaibuddin jumpa saya, hulok surat kat saya. Hulok, lepas tu buat muka sedih. Oh. Saya lulus. Dan saya lulus masjid. Jadi ini kalau nak masjid apa? Sungai Lokan, insyaAllah saya lulus masjid. Tak bab masjid, kena lulus. Lepas tu apa lagi? Nak terminal bertingkat, kita akan kaji. Saya tak tahu kos dia berapa, Tan Sri Zaki ya. Ya, kalau malam 9 hari bulan tu kita tubuh kerajaan, tuan-tuan boleh harap bahawa multi-storied car park itu akan dibina. Tapi kita nak ada kuasa politik dulu, tuan-tuan. Baru kita boleh lulus. Ini nak lulus apa kalau tak ada kuasa politik? Jadi sebab itulah, tuan-tuan, kita nak jadikan Tasik Glogor ni sebagai pusat TVET apa semua, elok dalam perancangan kita. Saya sokong sepenuhnya. Sebab tempat ni paling sesuai. Jadi sebab itulah hari ini, kita semua pakat-pakat ya. Pakat-pakat buat kerja, molek-molek. Sokong pada Parti Barisan Nasional. Saya nak ucap terima kasih Datuk Zahra kita ya. Terus menyokong parti. Ya, walaupun tak jadi wakil rakyat. Orang nak klinik juga. Klinik apa mana? Ha? Klinik Air Tawar. Telur Air Tawar. Okeylah, klinik satu lagi kita lulus. Klinik satu. Nengkuk, wakil rakyat tak tidur malam pula nanti susah. Atau bercalon kita. Baik, itu semua saya harap, ya, pakat-pakat. Sebab kalau nak kumpul orang di tengah bandar macam Tasik Glogor ni, semua orang tempatan, tengah-tengah hari ni, jelas bumi Tasik Glogor ni bumi milik Barisan Nasional. Terima kasih. Tasik Glogor. Maju. Tasik Glogor. Maju. Tasik Glogor. Maju. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.